jion. Ah. Ma. Mata jion. Jion. Ah. Jion. Mata. Ah. Jion. Ah ah ah. Kuda. Jion. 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 Kut gul dada, dada kut gul jion dada. Yeah. Mat. Dada mata sun. Dada. Dada. Jimo. Oh, puri gul. Idhar ne udne mangta hai. Rio. Jion. Jion dada, Jion no. Dada. Dada. Ah, dada. Dada. Jion. Ah, Jion asuna. Ah, kod uthise tumi. Suma marathon. Jabi, keep a question.